Jaminan sehingga 90% rakyat Malaysia akan terus menikmati subsidi petrol RON 95 apabila dasar penyasaran bahan api itu dilaksanakan. Kawalan harga telur ayam juga akan ditamatkan manakala kadar subsidi akan dikurangkan daripada 10 sen kepada sejumlah 5 sen sebiji. RM1.5 bilion telah diluluskan untuk menggerakkan program dan projek yang mampu menjana pendapatan bagi golongan sasar. Moving through the same hours in completely different ways, one hustles through day and night, chasing enough to survive his daily life. The others move with ease, supported by system stability and time. He has nothing to worry about because while both pay the same price, the cost doesn't hit them the same. This is the gap, a gap shaped by income, opportunity and how subsidies were distributed. The subsidies are the mechanism made by the government to ensure everyone can feel equality while purchasing goods and not feel a burden. Hi, I am Shafiq Anwar, your host for today. Oh no, I'm late for work. What a beautiful way to start the day. I think I had enough sleep last night. So let's go to work. I slept 3 hours last night. I finished my second job at 1 a.m. and now I'm back here. Emails, meetings, like nothing happened. I'm not lazy, I'm just tired. Day job, night job, repeat. And somehow, it is still not enough. Another early meeting, but at least I had my coffee. The helper packed lunch. The car's already waiting. Life moves fast, but I'm lucky I don't have to run to catch up. Sometimes I forget. Not everyone gets to live like this. Both of B40 and T20 are using the same fuel that has been subsidized by the government. This is how the blanket subsidy has been utilized by all Malaysians. Without needing to care about the income, all the blanket subsidies can be used by anyone in this country, even though they actually can afford more than the others. Unfortunately, fuel subsidies alone have consumed a big amount. Because of the financial commitment, this is what we call blanket subsidies. Blanket subsidies is a type of financial aid that has been provided to all recipients, regardless of their individual circumstances or needs. However, not everyone benefit equally. In this supermarket, both of them have different mission on that day. They are going to buy their necessities and goods. Chetmat tries to buy his basic necessities that he really needs but with the cheapest price. While Anas, he buys things he thinks he needs without need to worry about the price tag. By looking at these scenarios, we can say that the government really help us daily life by giving subsidies for our necessities. It is also one of the ways the government could help us to get our basic needs met. But the subsidies somehow have been violated by those who are not responsible, and because of that, it slowly has become a financial burden to the government to carry. Why is everything so expensive? I think I get the subsidized price because I can save more money. Mungkin tu boleh lah.
So, everyone will get subsidy from the government. Why government say it's burden or draining for them? Ish. Subsidies are one of the ways the government helps people meet their basic needs. We benefit from them every day. For example, through cheaper fuel and electricity bills. However, providing these subsidies has become a heavy financial burden for the government. In 2023, Malaysia spent 71.8 billion ringgit on subsidies and social aid due to the pandemic and rising global energy prices. In 2024, the government initially planned to spend 52.76 billion, but that figure was later revised to 61.34 billion ringgit, mostly for fuel subsidies and public sector salaries. That's a 60% increase. Studies show that the top 20% of income earners actually benefit the most from fuel subsidies. They use more fuel and enjoy about 35% of the subsidy, money that was meant to help lower income groups. To address this, in June 2024, the government introduced targeted diesel subsidies, setting the price at 3.35 ringgit per litre, with lower price for public transport, logistics and fishermen. Still, under the blanket subsidy system, the wealthiest continue to benefit more than they should. That's why, starting mid-2025, the government planned to remove petrol subsidies for the top 50% of earners, those making 12,000 ringgit to 30,000 ringgit a month. The goal is to make sure only the lower 85% of people continue getting subsidized fuel. This reform is expected to save about 8 billion every year. The savings will go toward direct aid for those who really need it. And it will also help stop abuse of subsidized fuel by foreigners and businesses. The numbers are big, the impact even bigger. But what do the experts think? Stay tuned as we dive into expert opinions for a clearer view of what this subsidy reform really means for Malaysians. Jawapannya, ya, dia akan lebih beri manfaat kepada orang miskin. Kalau subsidi yang blanket yang kita ada sekarang, tak. Sebab apa? Contohlah, saya rasa tuan-tuan, puan-puan semua pun dah tahu pasal subsidi minyak kan. Subsidi minyak dia akan beri manfaat lebih kepada orang kaya. Kenapa? Sebab orang kaya pakai lagi banyak kereta. Lepas ni kita boleh discuss. Kita tengok data, statistik menunjukkan begitu. Dan kalau tengok data Bank Negara pun dia tunjuk benda yang sama lah. Orang daripada RM100 subsidi, RM4 je dapat dekat orang miskin. RM42 dapat dekat orang kaya. So memang regresif lah. Saya rasa korang belajar tax dengan subsidi tu, you should know. Tax you want to make sure that tax tu adalah progresif. Sama juga dengan subsidi. Subsidi nak make sure ianya progresif in the sense that dapat dekat orang yang sepatutnya dapat. Kita tengok sekarang berapa banyak government bagi subsidi minyak. 20 bilion. Government bagi about 20 bilion. I saw in one of your question you mentioned about 17.5 billion pada tahun 2009. 2008 kan? So it doesn't change much. Sekarang pun baru dalam 20 bilion. Apa yang akan buatkan subsidi minyak ni berubah banyak bila harga minyak dunia naik? Bila? Masa sekarang lah. Sekarang tengah perang Israel dengan Iran kan? So memang harga akan naik. Bila harga dunia naik, government kena subsidize lagi banyak. Secara purata, harga lebih kurang tu lah yang government akan subsidize dalam 20 bilion. Tahun ni pun dalam bajet dokumen tahun lepas yang government announce pun untuk 2025 dia nak bagi 20 bilion. Daripada 20 bilion ni kalau kita pecahkan kepada dua grup Maksudnya grup yang paling miskin dengan grup paling kaya. Average yang paling miskin dia hanya akan dapat RM45 sebulan. Subsidi minyak dia yang grup paling miskin. Grup paling kaya dia akan dapat hampir RM500 sebulan. Sebab dia guna kereta sisi besar dan lagi banyak guna minyak. Okay, so subsidi ni kalau kita tak sasarkan dia ataupun if it is not targeted, then the amount will tend to benefit the higher income group. Okay, so nak jawab soalan sama ada targeted subsidi ni akan tolong miskin ataupun tidak? Yes, dia akan tolong. Okay, number one, no lah, it's not sustainable. Sebab it's not really about the amount. If you ask me personally, I don't really care kalau kita spend 80 billion pun. Kalau 80 billion tu dapat orang miskin, I'm okay. Tapi kalau even if we spend 20 billion, but most of the amount tu dapat dekat orang kaya, I don't want it. Okay, so apa-apa saja yang kita allocate, it must tolong orang kebanyakan, bukan orang sesetengah je lah. That's my answer basically is not sustainable sebab ianya regresif, sebab dia lebih manfaat kepada orang yang pendapatan tinggi. Macam saya bagi calculation saya tadi, saya purata orang miskin hanya akan dapat subsidi minyak ni sekitar RM45 sebulan. Tapi orang kaya dia akan dapat almost RM500. Dan
orang miskin juga, dia ni tak guna banyak. Maksudnya tak ramai yang penggunaan minyak tu tak semacam orang pendapatan tinggi. Contoh kita tengok kalau tengok data ni Jabatan Perangkaan. Dia ada buat survey, dia tanya semua keluarga kat Malaysia ni. Survey dia lah, ada sampel dia. Dia tanya kat keluarga kat Malaysia ni, tanya, you ada kereta tak? Ada. Kalau you ada kereta, berapa biji? Sama juga dengan motor. Motor berapa biji dia. Kita tengok golongan yang pendapatan paling rendah, 3 daripada 10. Contoh yang ambil 10 orang keluarga pendapatan paling rendah, 3 keluarga tak ada kenderaan. Sorry, not 3, 25. 25 daripada 100 keluarga pendapatan rendah, 25 keluarga tak ada kenderaan. Tapi kalau kita tengok dekat yang atas sekali, yang kaya ni, semua ada. Semua ada kereta. So, penggunaan kereta tu lebih ramai dekat kalangan pendapatan tinggi. Sekarang kita tengah cakap pasal subsidi. So, sekarang kita tahu subsidi paling besar contoh untuk minyak memberi manfaat pada orang kaya. Kita punya cukai pun sebenarnya beri manfaat pada orang kaya. Okay, so siapa yang announce, timing is very important. Okay. Macam mana nak buat? Ada dua cara dan saya prefer dua-dua ni. Kita buat combine. Cara yang pertama adalah kita floatkan dia sikit-sikit. Okay. Kalau contoh kata sekarang harga minyak apa? RM20. So kalau harga sebenar double. So it be like RM4, 4%. So instead of terus esok malam ni, hari ni announce, esok terus naik RM4, 4%, buat sikit-sikit. Naikkan maybe 2% dulu ke kan. Selama 6 bulan ataupun setahun. Itu satu. Nombor dua, option yang kedua adalah kita buat cara Iran. Iran sebenarnya pada tahun 2010 dia memang jadi satu negara contoh lah sampai sekarang. Apa Iran buat? Sebelum dia dah bagi tahu rakyat dia lah dia nak float harga minyak. Tapi sebelum dia float harga minyak tu, dia pastikan hampir semua keluarga kat Iran ni dah dapat duit untuk bantuan minyak ni. Dia dah pasti, I think more than 90% isi rumah keluarga kat sana dah dapat bantuan untuk special untuk harga minyak ni. Yes, every month. So, bila dia announce kenaikan harga minyak tu, orang tak marah. Orang tak protes tak ada. So, itu satu benda kejayaan yang utama lah. Dan bila saya sebut tadi 90% lebih yang dapat bantuan tu kan. Kita kat Malaysia yang dapat sumbangan tunai ramah berapa persen? 60%. Kalau ambil orang dewasa kat Malaysia ni, 100 orang dewasa, 60 orang dapat sumbangan tunai ramah. So, sistem kita ni dah cukup baik sebenarnya. Semuanya kena tambah baik sikit supaya kita boleh bagi dekat hampir like 90+% boleh dapat dan baguslah. Okay, maksudnya kalau kita announce kenaikan harga minyak tu orang tak marah. Tapi nak pastikan supaya messaging tu clear. Dan jangan kita pusing-pusing. So, satu messaging kena very clear, nombor satu. Nombor dua, sistem. Sistem saya rasa kita punya sistem one of the best lah. Sistem kita in the world, sistem nak bagi bantuan tu. Sebab apa? Sebab kosnya untuk maintain sistem tu sangat rendah. So, compare dengan negara lain, kita lagi rendah lah. Dan capaian kita pun lagi luas. Maksudnya lagi ramai orang dapat bantuan tu. So, untuk nak buat tu, saya rasa kalau dalam konteks Malaysia ni, messaging sangat-sangat penting. So, nak jawab macam mana nak bagi sustainable, bagi saya kena buat dua-dua. Nombor satu, float slow-slow. Tapi nombor dua, cara Iran tu lah. Dia punya PR tu kena penting. Dia kena sangat penting. Jawapan mudah adalah ya, memang targeted subsidi nombor satu memang kena buat. Nombor dua, bila buat tu fiscal burden akan kurang lah. Contoh subsidi minyak 20 bilion, kita hanya, kalau kita tarik untuk yang orang kaya punya, kita dah dapat 20 bilion tu sebenarnya orang kaya konsum 8 bilion lah. So kalau kita tarik dapat untuk yang orang kaya tu, jadi kita jimat 8 bilion lah. So fiscal burden tu makin kurang. Adakah ianya akan support the poor? Kalau kita bagi balik 8 bilion tu dekat orang yang miskin, ya, dia akan support the poor. Dan saya rasa since kita mention banyak kali pasal orang miskin ni, saya nak bagi tahu, bagi saya secara peribadi, orang miskin ni adalah termasuk yang M40 juga. Bukan B40 saja. B40 dengan M40 campur dua ni, so 80% keluarga dekat Malaysia ni miskin. Okay, so these are the groups yang kita kena redistribute dia panggil. Bagi balik dekat kumpulan ni. Kita selalu tengok sekarang ni, even yang untuk subsidi minyak ni sekalipun, yang minyak petrol yang kita duk isi ni, diorang tengah plan nak buat kad. Maksudnya masuk dalam IC dan sebagainya. Benda ni costly. Benda ni bukan saja costly untuk kita, maksudnya untuk government nak maintain benda tu, tapi juga costly untuk operator. Orang yang ada sesi minyak, dia nak kena ada sistem lain pula. Lepas itu diorang dah komplain dah pasal yang diesel punya subsidi ni kan, dia ada fleet card dia sendiri. Lepas tu fleet card tu nak kena swipe dekat sistem yang khusus lah. So benda ni akan tambah kos untuk operator. So operator memang tak suka lah benda ni. So bagi saya lah, secara peribadi untuk nak bagi dekat orang awam macam kita semua ni, you dah ada information dia. Information kita semua dah ada. Saya boleh tahu Daniel dapat bantuan apa, ataupun Daniel boleh tahu mak ayah saya dapat bantuan apa. So sistem tu dah ada. So gunakan sistem tu dan bagi macam kita bagi STR, sumbangan tunai ramah, bagi cash saja. Tapi kena mention, bagi tahulah RM200 ni untuk minyak. You nak beli rokok ke apa, that's not my problem anymore. Okay, but I already gave you. Kan? So that's how we should do it lah. Kan? Takkan kita nak kena pergi dekat sesi minyak setiap kali nak pergi tu nak kena swipe. Kan? Lepas tu macam mana dia nak tahu kita dapat ke tidak. Lepas tu ada isu penggunaan sisi kereta lagi. Kan? So benda lagi senang lagi bagus. Ada proverbs, kata-kata Jepun lah. Jepun ni kita semua tahu dia orang memang perfect kan. Tapi dia kata kalau kita terlalu perfect,
kita tak akan dapat buat apa-apa pun. Kan? Apa benda pun takkan jalan. Kan? Dan it can never be perfect. Kita kena buat dulu and then baru kita tambah baik daripada situ. Tu point nombor satu lah. Maksudnya cara dan macam mana nak buat. Contoh padu. Padu ni sebenarnya, kalau dia link dengan JPN, Jabatan Pendaftaran Negara, link dengan LPTA untuk data korang, link dengan LHDN untuk saya, settle lah masalah. Korang dah tak payah register. Tu yang bahagian untuk cara nak melaksana lah, implementation kan. Isu yang paling penting sebenarnya adalah gaji. Bila gaji kita rendah, kita tak ada tak cukup duit nak beli makanan barang harian. Okay? Bila tak cukup duit nak beli barang makanan harian, kita pun terpaksa bergantung pada bantuan daripada kerajaan. Okay? Kalau gaji tu setimpal, kan, kerajaan pun tak perlu buat keluar duit untuk subsidi sebanyak ini, kan, dan kita pun dah tak perlu nak harapkan bantuan daripada kerajaan. Gaji yang sepatutnya minima, gaji minima yang sepatutnya berapa? Yang sepatutnya pekerja dapat 2,000, banyaklah kiraannya, ada 2,100, ada 2,000. 2,100 saya kira tu 3 tahun lepas. So sekarang maybe dalam 2002, 2003. So beza tu, kita ambil lah beza dari 1,800 ke 2,200, beza RM400 lah. Beza RM400 tu adalah sebenarnya subsidi yang kerajaan bagi secara tak sedar kepada syarikat swasta. Sekarang dia dah dianggap sebagai, oh ni gaji untuk graduan. Tak betul tu sepatutnya. Sepatutnya untuk graduan kena lagi tinggi. Tapi dia dah digunakan sebagai benchmark. Dan bila dah bagi subsidi dekat, indirectly bagi subsidi dekat swasta ni, kita we are being underpaid. We are being underpaid and we are depending on subsidi from government. Then in the end kita duk gaduh dengan government and not asking for more from private sector. So ada dua benda, satu benda yang untuk soalan last tadi, macam mana nak pastikan ini dapat kurangkan fiskal semua tu, ya betul. Tapi yang paling penting implementation. Okay. Dan last point saya tadi, saya cuma nak bagi tahu tentang keadaan isu sebenar. Sebenarnya bila kita duk cakap pasal subsidi lah apa ni, isu dia adalah sebab gaji kita tak setimpal. Dan ni bukan benda baru, dan saya tengok sekarang bank negara pun dah start buat bising pasal benda ni. Okay. Oh, sorry. Are you okay? Yeah, I'm okay. Oh, are you good for grocery shopping? Yeah, I just bought some grocery shopping from here. Oh, a lot of things. Yeah, I bought a lot of things. By the way, I bought this thing. All is from the government incentive, you know. I bought this using my Sara. Oh, I see. Yeah. Can you teach me how you know? Of course can. You just can go to the website of My Kasih. Okay. And then you just put your IC number there. Then you can know lah whether you eligible for the My Sara or not. Oh, I see. Yeah. Okay. I need to go now. Oh, I'm so sorry okay. just now, okay? Okay, thank you. Bye. Bye.